Hormati keputusan dan pilihan rakyat. Demikian ulasan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail terhadap keputusan Pilihan Raya Kecil PRK Parlimen Tanjung Piai yang dimenangi Barisan Nasional malam tadi. Beliau berkata Pakatan Harapan akan memperbaiki kekurangan yang ada dan menghormati keputusan yang telah dibuat oleh rakyat. Apa tu, respect the choice of the voters and we accept. And then if there are any we thinking about our own kalau ada shortcomings, kalau kita ada kekurangan, kita akan cuba memperbaiki. Memang ini adalah keputusan daripada rakyat, kita terima lah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Rumah Terbuka Malaysia MRTM di Pavali 2019 di Ipoh. Pada PRK Parlimen Tanjung Piai, Barisan Nasional BN berjaya menawan semula kerusi parlimen itu selepas calonnya Datuk Seri Dr. Wee Chit Seng memenangi persaingan 6 penjuru pada PRK kawasan itu dengan majoriti 15,086 undi. Beliau memperolehi 25,466 undi sekaligus mengalahkan pencabar terdekatnya, calon Pakatan Harapan PH Carmine Sardini yang memperolehi 10,380 undi.